Assalamualaikum and hey guys, welcome back. Okay, hari ni saya nak buat unboxing satu barang yang saya beli kat Shopee, iaitu DVD TV box ataupun lebih dikenal sebagai Mytv Decoder kot. Okay, ini datang dalam pelbagai brands dan dia support untuk Mytv punya channel. Okay, jom kita unboxing. Saya beli decoder ni dekat Shopee. Okay, saya akan sertakan link dia dekat store mana yang saya beli. Okay, sekarang jom kita set up kepada TV. Kita connectkan semua HDMI, the power sources, and also kena ada antena tau. It's either korang ada antena luar ataupun dalam. Okay, sebenarnya tadi masa saya terus plug in dan terus connect dengan TV, dia auto search. Tapi kalau korang ada problem, korang boleh try ikut step ni pergi dekat setup, so korang boleh auto search untuk channel-channel yang ada. Okay, buat masa sekarang ni kita ada 15 TV channel dan 6 radio channels daripada Mytv. Okay, ini adalah list-list dia. Okay guys, thank you for watching dan jangan lupa subscribe dan like video saya. Thank you, bye.